Empat lelaki termasuk dua beradik dihadapkan ke Mahkamah Majistret Kajang atas pertuduhan membunuh seorang lelaki 2 minggu lepas. Malaysia pada Jumaat merekodkan 21,468 kes baru COVID-19 dan 277 kematian. Keadaan adik bela remaja yang didakwa menjadi mangsa dera di sebuah rumah kebajikan menunjukkan perkembangan yang semakin positif. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.